Hai geng, hari ni kita nak cari jumpscare marker dan obi marker. Ha, senang je carinya. Okey, pergi je ke kawasan saji yang putih ini. Ha, kau nampak situ obi. Kau nampak tak situ obi? Wah, obinya tingginya. Oh, banyaknya obi. Oh, ni merah-merah hitam semua. Ha, itulah obi dia. Pergi kat sini tau. Okey, lepas pergi sini, loncat je sini ha. Hati-hati tau, ni memang cair pun kat sini pun banyak kali cair. Mati. And pastikan loncat ni ke kiri dulu baru loncat tau. Okey, loncat. Loncat ni hati-hati. Test dulu loncat dia. Atas masa ujung atas tu baru kita pergi ke arah. Tekan arah. Loncat dulu baru tekan arah tau. Loncat tekan arah. Okey. Baru dia gerak situ. Cair pun banyak kali dah mati kat sini. Jatuh, asyik jatuh kat sini kat bola ni sebab. Kat bola ni sangat susah lah. Okey, loncat. Loncat macam biasa je. Dekat kawasan ni kita boleh jumpa dua marker tau. Okey, mula-mula kita berjumpa jumpscare marker dengan obi marker. Okey, jalan je. Walaupun tak jalan ni jalan je. Nanti tembus kat sini. Kat sini lah kita jumpa jumpscare marker. Tengok tu mana jumpscare. Ah, situ jumpscare dia. Ha, tu kan jumpscare. Kita dapat jumpscare marker. Ha, senang je, tak susah pun. Okey, lepas ni kita boleh dekat ujung obi tu pula kita akan jumpa obi marker. Okey, hati-hati geng, hati sebab dia punya kotak ni kecil je. Ini turun kat kawasan ni ha, turun kawasan ni. Jangan kat atas tu tak boleh. Okey, lepas tu ha, bahaya sikit. Tapi kat kawasan ni kalau kita mati sini dia akan lahir balik kat kawasan ni. Dia tak turun ke bawah terus. Dia tak mati ke terus kat bawah. Ha, senang sikit kan? Tak adalah korona stress. Ha, main dia. Ha, hidup je, ha, mati kat sini. Ha, kalau loncat ni dia terus kawit kat sini. Ha, jangan risau, jangan risau, loncat je. Jalan je, jalan biasa. Tu, loncat. Yeay, kita dah jumpa obi marker. Yeay. Susah tak? Memang susah lah tempat ni. Tapi, kau jangan risau. Ada tempat lagi susah daripada ni. Jadi, tahap-tahap ni senang je sebenarnya. Okay, thank you semua. Bye.